Avec comme les démons de Warfare. Ken! Bami! Tak beli lah, sah, tak payah. Aku short take duit lah. Aku nak beli barang untuk motor aku semua. Tak payah, tak payah. Itu betul aku nak beli, aku boleh kerja ke apa? Eh, tak lah, aku boleh kerja. Aku sekolah ada tingkat, aku putar sekolah. Tak lah, kau kerja je, tak payah sekolah. Kau punya future, bullshit lah. There's no such thing as future. Bye.